Mummy, you came near me. Akma, Mummy, you're busy with me. See, I'm about a lot of busy, so I'm going to get to see the lamb of you. Mummy, you're going to get. Biggie, busy, yeah. My name is. Can I dig that one? Group of Kennedy coin. What's up, a blue key block in a lane? That's what I'm going to do. Oh, dah, tak boleh tengok teh. Dah. Oh, tak boleh tengok. Entah. Amba kin di satu leh, kopi lagi. Asa ambil dek kuih nak buat kopi. Asa amba kin dah. Ini dia mana? Am pay for lain. Insyaallah.